question 1B. Okay, classify each of the following as electrophile, nucleophile ataupun free radical. Okay, so untuk electrophile, ni saya dah tunjukkan pada jawapan dah ni. Okay, nampak? Okay, yang pertama, kenapa NO2 plus adalah electrophile? Sebab dia adalah cation. Ingat lagi cation, kan? Cation adalah electrophile. Okay, seterusnya kelas BF3, boron trifluoride. Kenapa dia adalah electrophile? Because BF3 adalah satu contoh apa kelas? Satu contoh Lewis acid. Kan? BF3 yang kita bincang tadi kan? Boron trifluoride, Lewis acid. And then kelas kita ada apa? Kita ada carbon dioxide. Ini mungkin sedikit mungkin yang tak apa faham. Kenapa carbon dioxide adalah electrophile kan? Dia macam ni kelas. Carbon dioxide, cuba guys draw carbon dioxide. Nampak tak apa kita dapat? Kita dapat structure macam ni kan? Nampak tak apa yang berlaku kelas? Carbon is bonded to oxygen. Dan oxygen is more electronegative than carbon. Kan? So apa berlaku? This carbon akan jadi partially positive carbon. So bila partially positive carbon, apa akan berlaku guys? This partially positive carbon yang kita bincang tadi, dia akan jadi apa? Dia adalah electrophilic site. Nampak tak? Electrophilic site. So bila electrophilic site, so that's why carbon dioxide, dia bila berlaku reaction, dia akan jadi electrophile. Maksudnya carbon tu, dalam carbon dioxide itu, di situlah reaction akan berlaku kat situ. So apa? Di situ akan jadi electrophilic site. Okay, kelas jadi inilah dia. 3 electrophile. Okay, seterusnya. Dah selesai electrophile. Okay, how about nucleophile kelas? Okay, ingat lagi tak ciri-ciri nucleophile apa? Yang pertama, anions. Mana anions? Ini, kita ada NO2 minus. Kelas So ini adalah nucleophile. Okey lagi? Ini kan? Ammonia. Kenapa ammonia adalah nucleophile? Sebab ammonia adalah suatu Lewis base. Okey, Lewis base. Okey, and then kelas ada lagi satu. Apa? PCl3. Phosphorus trichloride. Juga adalah suatu what we call as nucleophile. Kenapa? Cuba you lukis Lewis structure of PCl3. Apa you dapat? Cuba lukis PCl3 and then perhatikan apa berlaku pada central atom phosphorus. Apa you nampak? Di situ ada jawapan dia. Okay, tapi sebab itu sekarang ni, PCl3 adalah nucleophile. Sebab apa? Sebab dia juga actually adalah suatu Lewis base. Kenapa Lewis base? Cuba lukis Lewis structure of PCl3. You akan dapat jawapan dia di situ. Okay, kelas But basically, inilah dia. Okay, the 3 nucleophiles. Okay, nampak tak? Everyone Dan kita ada satu lagi, sebab soalan minta tanya juga tentang free radical kan? So apa yang tinggal? Inilah dia. Nampak tak? Bromin. Ni kalau saya besarkan nampak dia ada bromin. Lepas tu ada satu one unpaired electron. So what do we call this species? So inilah dia kelas yang disebut sebagai free radical. Okay, kita tengok soalan question number 1C. Identify the electrophilic site, nucleophilic site, electrophiles dan juga nucleophiles in these these two reactions lah yang diberi pada you all ni. Okay, tadi kita dah bincangkan electrophilic site apa? Contoh-contoh electrophilic site. Contohnya carbonyl. Kan, carbon yang bonded dengan oksigen. Ataupun kita ada carbon yang bonded dengan halogen. Ataupun kita ada carbon which is bonded to hydroxyl. Kan, so this carbon adalah partially positive carbon. So dia akan jadi electrophilic site kan. And then nucleophilic site apa kelas? Kita ada carbon-carbon double bond. Apa lagi? Kita ada carbon-carbon triple bond for example. Ataupun kita ada benzene ring. Okay, so ini semua adalah nucleophilic site. Okay, electrophile yang kita bincang tadi lah. Electrophile dan juga nucleophile yang kita bincang tadi kan. Okay, sekarang ni soalan tanya. Untuk reaction yang pertama ini, cuba kita identify. Mana satu electrophilic site? Ada tak electrophilic site? Okay,
Nampak tak kelas? So sekarang ni alkene, so dia bukan electrophilic site kan? So dia adalah nucleophilic site. Okay, nucleophilic site. Jadi kalau alkene ialah nucleophilic site, okay, maksudnya apa? Water akan jadi electrophile. Kan saya bagi tahu tadi kan, bila ada nucleophile, dia akan bertindak balas dengan electrophile. Electrophile bertindak balas dengan nucleophile. Dia macam tu kelas. Jadi kalau nucleophilic site, so maksudnya satu lagi reagent adalah electrophile lah. So in this case, apa berlaku? Ethene ini akan jadi nucleophile. So water akan jadi electrophile. Electrophile kelas. Okay. Right. Itu yang pertama. The first reaction. Okay, the second reaction kelas. Kita ada hydroxide dengan chloromethane. Nampak tak? Kita ada apa ni kelas? Chloromethane. Kita ada carbon which is bonded to halogen. Apa ni? So this carbon akan jadi partially positive carbon. So that makes this carbon akan jadi apa kelas? This carbon akan jadi electrophilic site. So bila electrophilic site, maksudnya apa? Bila bertindak balas dengan hydroxide, dan hydroxide ini apa? Hydroxide adalah anion. So anion adalah nucleophile. So maksudnya apa kelas? Inilah dia. So typo ni tertinggal O kat sini. Electrophilic. Electrophilic site adalah chloromethane. Okay, dan nucleophile in this reaction adalah hydroxide. Sebab apa? Sebab hydroxide adalah suatu contoh anions kan? Suatu anion. Dan all anions adalah nucleophile. Okay, right. So we are done with this third part.